Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkongsian kali ini. Bagaimana kita nak buat sistem? Okey, contoh. Uh, kita ada tahun, kelas dan nama murid. Dari uh, daripada darjah satu hinggalah murid pra. Macam mana kita nak tarik supaya sistem ni bila kita tick contohnya murid pra, dia akan keluar kelas wawasan dan kita akan pilih nama murid select all dan kita antik sahaja murid yang tak hadir antik antik, dan okey data tersebut akan dia hantar ke e hadir dia akan hantar ke sini ha, pukul berapa tahun berapa ha, tahun apa nama kelas apa dan nama murid apa ha, ramai nama murid kan dalam satu barisan sebab kita gunakan checkbox okey tak apa saya tunjukkan dulu, nanti saya akan tunjukkan, kita akan buat satu lagi kehadiran murid. Ada semua nama yang ada kat sini dan dia akan hantarlah tarikh contohnya hari ni murid hadir ataupun tidak untuk murid ni. Okay, kita buat dulu sistemnya. Okay, sistemnya macam mana kita nak buat ni? Macam mana kita nak buat? Select tarikh, select tahun, dia pilih kelas. Contohnya darjah Kingka dia ada dua kelas. Tekun scroll down, ada nama, select all, antik je yang tak hadir dan sebagainya. Bila kita klik dan auto akan buka semula untuk kehadiran baru. Okay, untuk buat, uh, untuk buat ni, uh, saya akan ambil database ni lah. Ataupun nak database yang baru, saya akan uh, saya akan create yang baru lah kalau nak yang baru. Contohnya cikgu kata, uh, saya nak buat yang baru, original. Jadi saya akan gunakan spreadsheet dan blank. Okey, contohnya saya buat untitled spreadsheet ni. Contohnya, IHD. SK SMK TC contoh kan di SMK TC jadi si ini kita buat base Ah, ha, data kita akan base reference kepada base ni dan kita kena masuklah tingkatan berapa nama dan sebagainya jadi saya akan ambil data ni je lah Haa. Takkan nak ambil yang lain pula. Ambil yang ni je. Okey. Okey. Dia ada keterangan tahun tingkatan nama kelas. Contohnya kita tak nak ada tingkatan dalam ni. Haa. Buang je tingkatan. Pilih. Masukkan tahun. Tahun. Nama kelas. Nama murid. Kita nak ada nama murid. Taik ha, je. Yeah. Okey. Kemudian kita kena reka satu ruangan untuk app kita hantar klik yang ni kita namakan sebagai e hadir ok yang kita kena ada e hadir ialah yang pertama timestamp sebab kita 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 kena capture uh, tarikh timestamp dan yang lain kita nak ambil data daripada base ni je tahun kelas nama murid jadi copy je. Okay. Ha, ni saya buat IHD uh, Data Studio dah. Ha, sebab group data studio. Group Data Studio. Apa ni? Okay. Dah ada. Timestamp dah ada. Tahun dah ada. Kelas nama murid dah ada. Kita nak dia keluarkan di bahagian ni uh, nanti timestamp bila murid ni hadir. Okey. Data dah siap. Base dan e-hadir. Sekarang ni kita akan buat app. Jadi kita akan buka tab baru. Kita akan tinggalkan yang ni. Pangkah, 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 pangkah. Okey. Data kita. Base, e-hadir. Jadi kita akan buka app sheet. AppSheet.com Okay, kat sini dia ada My Account. Kalau belum register, kena register lah. Aa, kena register dulu, saya dah register jadi tak adalah my account, my account tu. kita pergi bahagian my app dan make a new app, klik start with your own data, klik dan sini kita buatlah kehadiran contohnya, kehadiran data studio kelas ataupun kehadiran murid nah, SK data studio, buat contoh je Okay. Degree. Others. Choose your data. Data yang kita nak tarik ialah EHD ni lah. Ha, ni EHD Group Data Studio ni. Kita nak tarik data ni. Kalau scroll panjang, kita paste dia. Nama dia. Dan kita klik button search. Ha, okay. Search EHD Group Data Studio. Yang ni lah. Yang sama. Klik pada button ni dan kita klik button select. Okay. Dia akan buat aplikasi kepada kita. Ha, kena tunggu sekejap. Setting. Sedang setting. Okey. Base dah masuk. Sekarang ni kita nak masukkan juga. Yang kedua, IHD. Mana IHD-nya? Tak ada kan? Habis je ada. Base detail, base form. Tapi IHD tak ada. Macam mana kita nak masukkan? Kita pergi bahagian data. Ha, sekarang dipaparkan UX. Kita pergi bahagian data. Klik data. Ha, ada add table for IHD. Jadi kita klik pada yang ni. Add table. Okay. Dah. Masuk dah. Sekarang ni apa yang kita nak? Ha, dia akan paparkan. Contohnya IHD ni. Bila kita klik tambah. Kita nak drop down. Dan kita lah, aa, boleh lihat ni, jam. Kita nak ada tarikh. Aa, okay. macam mana kita nak buat drop down, nak divider dan sebagainya. Okay. Kita buat di bahagian view column. Aa, di IHD ni, di data, okay, saya klik dulu data, dia ada base dan IHD. Di IHD kita klik pada view column. Klik view column. Okay, timestamp kita tukar. Timestamp kita nak date and time sebab ia akan menjadi key. Cari date and time. Mana date and time? Ah ha, yang ni. Click date and time. Okey, kalau kita lihat ni dah ada. Tapi 30 12 kita nak yang hari ni. Macam mana kita nak tukar formula tu? Okey, scroll down cari bahagian formula. Date time row yang kedua. Ah ha, formula dia sini. Klik pada formula ni Kita cari Now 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 Date time now ha, Kena cari kat sini lah Date Time Now Tahun Timestamp ha, Kena cari now dah Mana ni Date time Today Kita nak cari yang now week. Ah, ha, time now. Ah, ha, dia ada time now, nah. Kita klik insert. Dan yang ada sini time now, kita klik button save. Dah save ni time now, kita klik button save. Kita lihat berubah ataupun tidak. Klik save. Okey, dia akan baca balik. Ah, ha, ni paparan pada app kita, kan lah. Ah ha, masih belum berubah. Hanya tarikh sahaja yang berubah. Ah ha, uh, yang masa ia berubah mengikut masa kita. Tapi tarikh masih belum berubah. Jadi kita kena cari yang lain pula. Ah ha, tak bolehlah. Time now. Kita kena date and time yang now. Ni date time ah ha, ni. Date time lepas tu now. Kita klik insert. Ah ha, okey, saya buang dulu. Nanti confuse kan? Cari yang date, time, now. Klik insert. Ah uh, now ni, kita klik save. Okay. Dan kita save dulu. Tadi dia keluar tarikh lain. Klik save dulu. Pastikan tarikh kita betul lah. Masa je betul, tarikh salah pun tak boleh lah. Okay, dah betul, dah cantik. 26, 6, 20, dan pukul berapa? Jam berapa? AM. Di sini kita cari date time now lah formulanya. Okay. Tarikh dah ada tahun. Kita nak drop down lah tahun ni. Klik pada button edit. Ah ha, tepi ni edit. Klik edit. Dia ada data valid. Klik pada data valid dan kita klik sini. Apa yang kita nak cari? Kita nak cari ialah base dan tahun. Okey, saya copy tahun. Boleh type. Yang kita nak cari ialah base. Jadi kita type je. Base. Kemudian bracket. Ah, tahun. Tutup bracket. Dan kita klik button save bawah. Klik save. Okay. Klik button done. Dan kita klik save. Kita boleh lihatlah perubahan di bahagian ni. Di bahagian tepi ni. A. Okay, bila kita klik tahun, dia akan keluar. Tahun 1 hinggalah Pra Sekarang ni kita berada di IHD. Kalau kita lihat IHD, kosong. Ah ha, tahun ni kosong. Tapi dia akan, reference nya berada di sini dah. Tahun, kelas, nama murid. Okey, kita tambah lagi. Ah ha, sama je tambah yang lain. Kelas. Okey, data valid. Dan kita klik valid if. Ha, Okey, kita ambil base. Ah, ha, kalau salah eja, salah lah. Base, bracket dan tenak yang kedua, class. Ah, ha, type dia class. Tak apa, huruf besar, huruf kecil tak ada masalah lah. Bracket, asalkan betul ejaan. Dah bracket, dia akan keluar tanda right dan kita klik button save. Okay, klik done, klik save. Tambah lagi yang ketiga, nama murid. Daripada base juga. Okay, turun bawah, pencil Klik pencil ni data valid if ah ha, valid if kita nak ambil datanya daripada base bracket dan kita nak ambil tadi nama murid okey tutup bracket sebab kita nak ambil yang ni eh nama murid asalkan ejaan betul tak apa ha dia baca masih nama murid huruf kecil klik save dan klik button done Klik save. Ah, ha, kita lihat dulu. Betul ke tak? Ah, ha, dia akan baca. Yang kita dah join tadi. Semua data-data akan daripada IHD ni, reference-nya adalah di sebelah base. Daripada tahun, kelas, nama murid. Contohnya bila kita pilih tahun, dedikasi, Uh, tahun du tahun 1 tahun 1 hanya ada dedikasi jadi dia tak paparkan kelas tekun ah itulah referencenya okey dah siap uh, info data apa tu yang merah-merah ni apa yang merah-merah Kita refresh dulu ataupun uh, ni kita refresh dulu eh? refresh kita reload page dulu sebab dia ada warna merah-merah reload page dulu dan kita klik button reload. Ha, Okey, biar dia reload dulu. Ada merah ni maknanya ada masalah. Okey, dan bila kita reload, dah tak ada. Haa, dah tak ada. Reload je page. Di sini ya. Okey, kita nak buat e -Hadid. Tengok paparan dia. Klik tambah. Tahun, kita pilih tahun 2. Ajar 2, dia keluar 2 tekun. Dan nama murid ni tak ada. Kenapa tak ada nama murid? Ah ha, cancel discard Ah ha, yang ni eh nama murid ni kita nak dalam bentuk Nama. list klik setting IHD. hadir kita pergi bahagian valid Ah ha, dia tak capture tadi tertinggal buat balik lah eh. iaitu base dan kita nak nama murid bracket ah ha, okay. kita nak base nama murid, okey, kita klik button save dan klik done atas ni, kena klik save, ha, step dia klik done, save dan sebagainya dan kalau kita lihat kat sini ok, dia akan sync balik kita lihat kat IHD ni nama kelas dedikasi nama murid, ha, Okey, tapi yang ni checkbox, kita tak nak uh, yang ni uh, multiple choice kita tak nak, kita nak tukar kepada check box klik pada nama murid ha, klik balik ha, dan yang ni saya dan dulu yang ni saya cancel discard dulu ok, cancel kita cari validation ok, ha, bukan validation lah. di bahagian type ni nak enum list klik enum list klik done dan kita klik button save Ah, ha, di bahagian nama murid, kita nak biar dia, biar dia apa? Biar dia jadi multiple uh, checkbox dan multiple choice. Kemudian, kita pergi bahagian, ha, biar info ni tak apa, dia kata dulu. Okay, kita pergi bahagian UX. Klik UX, dia ada base IHD. Klik pada button IHD. Okay, kita nak dia dalam bentuk uh, form lah. Klik form. Okey, kemudian kita nak dia berada di sebelah kanan ataupun kiri. Okey, kita nak dia jadi auto save, auto reopen. Ah, ha, barulah bila kita catat terus buka balik. Okey, display. Contohnya di bawah ni apa yang kita nak display? Contohnya kita nak student kan? Klik display, ikonnya kita nak student. Type dia student. Kalau tak kita kena drop down. Okey, student contohnya kita nak yang ni. Klik dia akan bertukar. Tengok eh. Ah ha, dah ada IHD hadir. Base ni adalah enrollment. Jadi macam mana kita nak rename? Naik atas dia i enrollment, enrollment. Okey, ni base. Klik base, kita tukar ya. Enrollment murid. Enrollment murid. Kalau kita tak nak papar pun boleh. Okey. Klik save. Okey, dah siap. Okey, itu step yang pertama. Kita wujudkan app supaya data dihantar ke e-hadir. Okey, tak, tak hantar lagi. Kita pergi bahagian e-hadir. Kita akan hantar satu data dulu. Okey, dua tekan. Nama murid. Okey, kita select all. Kemudian kita unselect murid yang tak hadir pada hari ini. Okey, klik done. Okey, auto. Eh? Auto, open. Okay, kita lihat kepada data kita, mana data ni tak hadir, macam mana data kita nak tarik sini Okay dah ada dah mari, dan yang ni kita klip lah, kalau tak panjang sangat Okay kita akan klip Okay base kepada base, merujukan dan cancel dan data-data ni hadir, enrollment enrollment tak jantik dalam bentuk ni kan kita nak dalam bentuk graph jadi enrollment ni kita klik pada enrollment, kita tukar enrollment daripada deck kepada chart. Ha klik chart. Dia akan bertukar. Tapi tak ada data dalam ni. Tu bawah count. Kita akan count a uh, mana count ni? Ah eh? uh, count eh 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 chart column. Klik. Kita nak dia count by tahun. Ha dah ada. Kalau kita nak tukar warna biru ni, ah kita nak warna lain. Cap color. Klik. Contoh ha, warna hijau, warna biru. Ikut suka kita lah. Warna pink. ah warna pink ada lah. Eh? Okay. Klik button save. Okay. Settle. Siap. Seterusnya. ah ni dah siap. Nanti nanti saya akan wujudkan satu lagi. Hadiran murid. Ah dia ada nama, tahun, tarikh. Hadir tak hadir. Itu yang dalam step yang kedua lah. Okay. Kita selesaikan dulu. Kita nak deploy. Sebelum kita deploy, kita pergi bahagian info. Klik info. Kita pergi bahagian dashboard. Klik dashboard. Okay. Edit logo. Klik. Contohnya logo ni tray. Kita tak nak. Kita boleh tukar. Eh? Custom. Klik custom. Okay. Kemudian kita klik pada tepi ni. Cari dalam draft kita. Kita kena masukkan lah. Ha, logo sekolah ke... Contohnya logo. Enter. Ataupun klik button search. Ha, ini bahagian nak cantik. Ha, cari logo kita. Klik logo dan klik select. Okay, logo dah tukar. Nanti kat atas ni ada logo. Eh? Okay. Launch image. Contohnya kita nak ada background. Ha, okay. Ada diberikan. Tapi kalau kita nak background kita sendiri, nak bangunan sekolah dan sebagainya, klik custom. Sama je. Custom. Kita klik pada tepi ni. Cari gambar kena upload lah dalam drive. Contohnya, saya punya ada untitled. Saya tak ingat. Anti. Tak ingat nak rename. Okey, klik dan select. Okey, nanti dia akan keluar paparan ni dulu. Okey, background image kalau nak. Contohnya, uh, ada background. Ha, boleh tukar background dan sebagainya. Dan kita nak show name. Ha, show view name in header. Enrollment murid. Kalau yang ni, Jihadi. Kemudian nak logo, logo sekolah tadi kan? Tik je. Dia akan keluar logo sekolah dan uh, kalau kita nak uh, hide menu. Search. Uh, Okey. Uh, tak adalah button search -nya. Kemudian style, kita nak style apa? Atas putih, bawah warna biru. Okey, di bahagian ni be electric essa, ah uh, bawah warna biru. Tak nak warna biru pula, tukar je. Warna merah. Primary ataupun nak warna hijau. Atas kita lah. Ha, okey, dia buka lah. Okey. Seterusnya, kita nak, okey, kita klik button lah. Kita dah siap, save. Kita klik button. Klik save. Okey, dah siap. <coughs> ha, dia akan keluar yang ni dulu. Gambar sekolah kita dan kita boleh ha, insert data. Okey info lagi, ada lagi dia kata IHD has explicit row number key. Okay, row number key. Kita klik pada data, cari IHD. Row number key dia cakap. View column, number key. Ah key tak boleh jadi number. Kita tukar kepada timestamp menjadi keynya. Sebab timestamp dia ada saat. Okay. Dan labelnya kita nak tahun. Tick pada tahun, label tutup. Ah untick di label ni uh, di label untuk murid kita tukar kepada tahun dan keynya adalah date and time klik save jadi info tu akan menjadi okey lah okay, dia cakap ni key timestamp cannot use and and app formula will be removed Okey tak apa kita refresh ataupun reload page klik reload Okey, kita lihat lah. Macam mana keadaan dia. Adakah berjaya ataupun gagal. Okey, timestamp. Day and time. Oh, dia masih lagi cannot use app formula. App formula kita, time now. Dia tak nak bagi. Kalau tak nak bagi, buang je. Delete. Save. Okey, save. Ah ha, dia tak bagi kan? Ha, tapi kita nak data tersebut diikuti. Okey, mana tadi? Key-nya ialah okey, timestamp. Dah. Kita buang formula je. Okey, cuba lihat E hadir. Ah tak keluar. Kita nak dia keluar. Jadi kita kena edit. Tadi kita edit di value. Cuba kita edit di sini timestamp data valid. Okay. Kita nak kita tukar di bahagian pencil lah. Ha, kalau dia tak bagi. Contohnya kita nak time. Kita nak ada uh, tarikh masa. Ha, ni. Tapi kalau boleh kita nak now ni sini. Kita klik insert. Oh dia tak bagi. Angkah. Buang dulu yang ni. Kalau tak bagi kita pergi bahagian yes no. Cari time. Value. Ah, dah ada ni value ni. Cuba di bahagian time stamp pula. Klik insert. Okay. Date value. Klik save. Done. Kita cuba lihat. Klik save. Supaya kita tak nak masukkan sendiri ni. Biar sistem yang masukkan. Oh, masih lagi eh. Saya tengok Ali, Date time. Date time. Oh, di bahagian formula. Data valid. Kita nak now ni sebenarnya. Kita jumpa cari tadi. now time. Is blank. Edit which. Time. Time is now, now, now. Okay, now ni. Insert. Oh, depan dah ada. Buang dulu depan. Lupa. Now, insert. Now, insert. Okay, now. Not one or expect yes or no list. Oh, dia tak bagi. Pilih. Save. Kalau tak bagi, kena ubah sini jugalah. Sebab kita nak yang ni auto lah. Cuba kita tukar di sini. Text dulu di bahagian sana kita tukar. Di bahagian formula. Oh, tak apa tak apa. Ada satu lagi formula di sebelah kanan eh. Yang ni date and time. Ah, ada lagi formulanya sebelah ni. Initial. Okey, sini ada ni. Klik description kita nak now. Time date time time now ha ni today dia ada now date time kita klik insert dan klik save ha kita nak ada formula lah supaya data tersebut terus berada dalam dalam kita punya ni tak perlu kita klik okey klik save kita lihat lah kan? di bahagian description Alamak, kena masukkan juga ni. Now pun. Kenapa tak keluar terus? Bang. Save. Display name. Initial value. Tak bagi tadi. Now. Kita cuba sekali lagi. Date time. Now. Insert. Save. Yang ni pun kena save lah. Okey, dia ada baca. Ah, kita nak tarikh macam ni. Tadi saja dia tak bagi. Okey. Dah settle. Now initial uh, kita nak now ni untuk tarikh. Okey, seterusnya belum deploy. Kita kena deploy lah, kita publish. Ah, deploy itu maknanya publish. Klik nak deploy kita run deployment check. Okey. Kita klik move to deployment uh, state. Deploy state. Klik. Okay, dia akan baca. Dah selesai. Okay, dah selesai. Dah siap sistem kita. Jadi, kita nak share kepada rakan-rakan guru kita. Dia ada user. Okay. Kemudian kita boleh masukkan email cikgu-cikgu kita. Jadi hanya cikgu-cikgu kita sahaja yang boleh buat pengisian, register. Ataupun ha, ni sebab ni yang contoh, ha, saya boleh tukar lah. Security ni, saya boleh tukar. Require user, tak perlu. Data sebagai data public, saya set up insecure. Okay, saya tukar sebab saya nak rakan-rakan cikgu boleh test. Saya klik button save. Okay. Info tak apa. Ha info ada. Anam error tak apa. Reload page je. Klik reload. Ha sebab kita tukar tadi security tadi. Ha kalau tak tanpa security siapa-siapa boleh masuk ni. Ha kalau menggunakan security ni ah kalau kita require Okay. Allow all sign in user. Kita klik save. Ha, lagi, lagi tambah security lah kita tahu. Cikgu ataupun siapa-siapa uh, yang masuk, kita boleh check. Ha, dia ada button check. Yang tu, dia ada bahagian manage. Okay. Ha, dah keluar, tak ada tanda info. Sebab kalau kita lihat, uh, tak ada, tanpa sign in email, uh, cikgu terus masuk, uh, kita kita tak boleh nak detect lah. Jadi untuk security kita akan buat require user sign in. Okay, ya. Untuk user ni Google sahaja. Kita boleh tukar lah. Ah, apa apa. Okay. Ah, kita test ah, di bahagian IHD. Masukkan tahun. Dah jam 4. Sekarang ni kita ada data di IHD ni. Ah, dia jadual. Jam 4. Dedikasi dia nak memerik kita nak semua hadir kecuali Azri seorang saja. Kita klik dan okey, kita lihat pada ni. Okey, dia akan ambil masa sedikit. Okey, dah ada empat dedikasi dan nama-nama semua murid. Okey, untuk episod kedua saya akan tunjukkan macam mana kita nak pecahkan nama ni. Dia akan berada uh, cantik dan boleh dibaca oleh sistem. Akan ada empat lah. Uh, base, kemudian data, data murid, kemudian aa, senat kehadiran murid. Ada nama, tarikh, adakah murid tersebut hadir ataupun tidak. Itu masih dalam part ataupun sesi yang kedua lah. Okay, kita jumpa lagi dalam episod yang kedua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.